guys. Hari ini aku nak buat unboxing untuk super suit Hero 5 Black ataupun Hero 6. Dia boleh pakai tu dulu. Ini. Okey. Okey, super suit ni market price dia dalam 249 ataupun 269 macam tu lah. Okay, kalau harga dia agak mahal tu, apa faham je GoPro kan. Sini dia super suit GoPro compatible Hero 5 dan Hero 6. Okay, ni original GoPro ni. Okay, kalau kau nak keluarkan, first kena ada dia punya waterproof case. Okay, yang kedua dia punya backdoor. Backdoor ni yang kosong lah, yang tengah-tengah tu. Okay, lepas tu dia punya manual. Okay, then satu lagi backdoor ni yang keras punya. Okay, original buckle. And then standard screw dia. Ni semua original GoPro. Okay, thanks for watching.